Memasuki tahun kelima beroperasi, Asia Herbal Biotech AHB kini menyasarkan untuk meluaskan lagi pasarannya ke negara ke-6 Thailand pada tahun ini. Perniagaan produk berasaskan kesihatan itu kini sudah bertapak dengan aktif di Malaysia, Singapura, Indonesia, Brunei dan Bangladesh. Selain golongan suri rumah, perniagaan jualan langsung ini mendapat penyertaan golongan profesional. Thailand actually we are going to open this year. Yeah, this year. So penetrating. We have also, I think, doctors. Yeah. Also professional like doctors, teachers, lecturers. So it's not just housewife. It's also those people who are doing it for part time, and they can also make money monthly. Sepanjang 4 tahun menjalankan perniagaan, syarikat itu kini mempunyai lebih 35,000 orang ahli yang aktif. Syarikat ini mendapatkan kelulusan dari Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK di bawah Akta Jualan Langsung 1993. Semalam berlangsung konvensyen nasional syarikat ini yang dihadiri ahlinya dari seluruh negara. Ia turut dihadiri Timbalan Menteri Wilayah Persekutuan, Datuk Dr. Loga Balamohan Jagannathan. AHB will expand its operations to Thailand next year. Its executive chairman, Tan Sri Dr. Jason Goh, expects a 15-20% rise in sales to 100 million ringgit from this venture. AHB distributes 11 locally made products based on cordyceps, a type of mushroom from China, which helps strengthen the body's immune system. Produk kita luar biasa. Yang pentingnya, confident level for produk cordyceps is something very very vibrant, bukan saja di Malaysia tapi di rantau Asia negara seperti di Bangladesh, di Brunei, di Singapore, dan sekarangnya baru-baru ni Indonesia is going to be the biggest market for next year at the moment. With presence in Bangladesh, Singapore, Indonesia and Brunei, the company is also eyeing the Philippines market in the near future. Established in 2010, AHB boasts 36,000 members in Malaysia and recently received the Asia Pacific Entrepreneurship Award 2014 for outstanding product from the Asia Pacific Top Excellence brand.